Hai semua, hari ini saya nak share cara-cara untuk redeem point bagi produk Fazura Skincare dan Fazura Beauty. Langkah pertama, scan QR code pada packaging item yang Darling dapatkan. Scroll sehingga Darling nampak tiga option ini. Tekan pada option pertama iaitu collect point. Isikan maklumat Darling dengan lengkap. Klik button I agree and register now. Bila dah register, akan keluar macam ni and jangan lupa screenshot untuk simpanan Darling. Tahniah, Darling sudah berjaya. Untuk redeem, Darling perlu scroll and tekan pada option redeem here. Log in menggunakan username dan password yang Darling screenshot tadi. Tekan button redeem. Bila poin dah mencukupi, Darling boleh pilih mana-mana item yang Darling mahukan. The more you buy, the more you can redeem. Lots of love!